لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. وقال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Amma ba'd. Alhamdulillah, tama-tama kita bersyukur kehadirat Allah Ta'ala. Malam ini masih lagi kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dapat hadir salat maghrib jamaah. Kemudian kita mengikuti lagi kuliah maghrib. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita untuk menjayakan kuliah ini, kita termasuk dalam golongan orang-orang yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata man ja'ahul maut wa huwa yatlabul ilmi liyuhyiha bil Islam fa bainahu wa bainal anbiya fi jannatin darajati wahidah. Barang siapa, kata Rasulullah, yang didatangi oleh malaikat maut, itu maknanya mati kan? Kemudian dia dalam keadaan menuntut ilmu, tak putus. Tiap malam kalau umpamanya di surau ni ada majlis ilmu, dia tak pernah berhenti. Itu disebut banja amat. Dia datang untuk hadir majlis ilmu, menuntut ilmu. Ya. Tujuannya untuk ilmu itu ialah menghidupkan agama Allah di dalam dirinya, dalam ahli keluarganya, dalam masyarakatnya, dalam negerinya, sehinggalah ke satu negaranya, menghidupkan Islam. Yalah tuan-tuan, kalau semuanya kita ni tahu tentang hukum hakam, tentang syariat Islam yang dibawa oleh baginda Nabi, ini memang inilah tujuan Allah Ta'ala menjadikan kita. Inilah tujuan Allah mengutus setiap baginda, setiap rasul yang diutus, termasuklah baginda Nabi SAW, untuk menyempurnakan tugasan kerasulan itu. Kemudian untuk Islam kita pun mati, ya, mati. Mana ada orang tuan-tuan yang tak mati? Semuanya kita ni, semuanya di hadapan saya ni semuanya bekas-bekas jenazah semuanya. Termasuklah kawan-kawan belum lagi lah. Sebab kitab ni baru muka surat 232, ya, kitab Minhajul Muslim, ya. Habisnya kitab ini, ya, habis dia, ke penghabisan dia, ke khatam dia 931. Tengok, sekarang baru 232, maknanya 700 helai lagi baru habis. Jadi kata Allah, sebab kamu belum habis, kamu jangan mati dulu lah. Yang lain-lain tu, yang mana kadang datang, kadang tak datang, itu cepat matilah. Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala itu, ya. Ini di tempat ini, tempat lain lagi. Tempat lain lagi kitab, ya.
Jadi tuan-tuan mati Allah, kita pun meninggal, kita tak putus ilmu ya. Wa bainahu wa bainal anbiya, antara kita itu dengan anbiya satu darjat tuan-tuan dalam surga Allah Taala. Dalam surga satu darjat. Kan senang ke? Satu darjat pada para anbiya, para rasul. Sedangkan kita ni kan sahabat pun tidak ada ujung kuku sahabat. Ini pula dijanjikan oleh Nabi satu darjat bersama para nabi. Bainahu wa bainal anbiya fi jannatin darajat, antara kita dengan anbiya satu darjat dalam surga Allah Taala. Jadi tuan-tuan, kita sambung ya. Sambung lagi bicara, masih lagi ada adab safar. Ada adab safar, dia ada banyaknya. Ya. Adab safar ni maknanya ada adab kita dalam perjalanan. Kita ni pasal sekarang ni belum boleh melintah negeri ni. Melintah daerah sudah. Kalau boleh melintah negeri nanti wah, memang banyak orang balik. Jadi ada adab dia ya. Jadi pada malam ini yang ke-5 ya, yang keempat. Saya ulang ni, yang pertama, kalau kita dalam musafir itu mengembalikan barang-barang yang diambil. Kalau kita ni yang punya ada pernah mengambil hak orang, barang-barang titipan punya ya, maka kita kena kembalikan kepada pemilik dia. Kerana berpergian itu ditakuti. Kalau kita itu menerima musibah, mungkin kita tak kembali balik ke tempat kita. Keduanya, menyiapkan pembekalan itu dari rezeki yang halal. Jadi kalau kita pergian itu mesti ada bekal, duit ke apa ke ya, tapi yang halal. Meninggalkan nafkah untuk orang yang wajib kita nafkahi. Apabila kita berpergian jauh mana isteri anak itu pasti kita akan pastikan jangan sampai merempak ke tempat lain. Itu yang kita tanggung nafkah padanya. Kemudian yang ketiganya, kita kena, kata orang Jawa, pamitan. Kalau kita pergi itu kena pamit kepada keluarga, saudara mara, teman-teman, serta berdoa. Doa. Apa doa dia? Mengikut sunnah Nabi. Nabi ajar dalam istaudi'ullah dinakum wa amanatakum wa khawatimu a'malikum. Ini doa. Selamat tinggal, aku titipkan kepada Allah agamamu, amanahmu, dan akhir amalan-amalanmu. Itu kita pesan kepada orang yang kita tinggalkan. Sekurang-kurangnya jaga sembahyang, sepeninggalan bapa anak pergi ni, jaga sembahyang, juga ada adik yang pastikan. Itu dia. Ada pun yang ditinggalkan juga berdoa. Zawadakallahu taqwa wa ghafara dzambaka wa wajhaka ilal khair haitsu tawajjahtu. Semoga Allah membekalmu takwa. Ini orang yang tinggalkan dia nak bilang semoga Allah kamu pergi itu bekalan kamu takwa. Semoga Allah mengampuni dosa-dosamu, mengarahkanmu pada kebaikan di mana sahaja kamu itu berada. Lebih lagi orang nak pergi Mekah ke, pergi Umrah ke, Tuhan, indah pesanan. Luqmanul Hakim berkata, sesungguhnya Allah apabila dititipi sesuatu, dia akan menjaganya. Dan pernah baginda beliau berkata kepada orang yang menghantarkannya,
Selamat tinggal. Aku menitipkan kepada Allah agamamu, amanahmu dan akhir amalanmu. Kemudian berpergian bersama. Ini kalau kita musafir ni digalakkan bersama 3 orang atau 4 orang teman. Setelah memilih mana yang pantas untuk ikut bepergian dengannya. Ini kalau ada isteri 4 orang, macam mana tu? Yang mana yang pantas yang kita bawa? Ataupun kita bawa semuanya? Kerana bepergian itu seperti dikatakan mengungkap yang sebenarnya dinamakan bepergian kerana dia menampakkan akhlak seseorang. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kata, ar-rakibu syaitan. Ar-rakiba ni syaitanani wa salasatu raqbun. Ini hadis riwayat Abu Daud, An-Nasa'i, At-Tirmizi, hadis sahih. Satu orang yang berkendaraan itu setan. Satu orang yang berkendaraan itu setan. 2 orang berkendaraan itu 2 setan. Dan 3 orang yang berkendaraan itu kabilah. Jadi sekurangnya 3 orang. Jadi kalau kita pergian ke mana-mana itu mungkin ada temannya, jangan seorang bawa orang rumah, anak-anak, itulah. Dan terus Rasulullah SAW mengatakan hadis, "Law anna nas ya'lamuna minal wahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilaili wahdah." Ini hadis riwayat Bukhari. Nomor hadis 135. Seandainya, kata Rasulullah, orang-orang mengetahui bahaya dalam kesendirian seperti yang aku tahu, maka tidak ada orang yang berkendaraan bepergian sendiri di malam hari. Itu bila sendiri-sendiri itu kadang-kadang apa taman dia letak dia entah apa dalam tu, dia telinga, bumper tercabut pun dia tak sedar sendiri. Ni tuan-tuan, jadi maknanya mengikut sunnah Nabi, kita berpergian itu tidak boleh sendirian. Ialah kalau kita dalam bas tu bukan sendirian. Ini kalau kita susah punya seorang aja. Habis ustaz pergi sini dengan siapa? Ini bukan musafir, ini menampai kuliah. Musafir tu ke pergi KL, ke pergi. Ini musafir, tak berjalan. Kemudian yang kelimanya, orang-orang yang ikut bepergian dari kabilah itu mengambil salah seorang daripada mereka untuk memimpin. Itu ada kalau dalam jamaah tabligh 3 orang. Amir, rahbah, mutakalim. Mutakalim tu juru cakap. Rahbah ni tukang ketuk pintu. Assalamualaikum, kan? 3 kali. Orang tu tak menyahut, pergi rumah lain. Dia tak ada. Assalamualaikum, tak keluar orang ni. Kemudian jalan tepi rumah orang. Assalamualaikum, ini simbah dengan air panas saja, tuan-tuan. Tak ada itu, 3 kali salam, dia tak menjawab, bermakna itu dia tidak bersedia untuk menerima kita sebagai tetamu. Itu rahbah. Mutakalim ini cakap. Amir itu yang memimpin. Dialah nanti kita pergi rumah lain pula. Ini sekurang-kurang. Idza kharaja salasatun fi safar falyamuru ahadahum
apabila ada 3 orang bepergian, maka hendaklah mereka mengambil salah satu dari mereka untuk memimpin perjalanan. Memimpin perjalanan. Itu yang kelima. Yang keenam, melakukan salat istikharah sebelum bepergian. Istikharah. Mana kita pergi? Istikharah. Bukan maknanya istikharah ni tu kita nak cari jodoh. Kita nak bepergian musafir itu pun kena istikharah. Anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal itu, sampai baginda pernah mengajarkan kepada mereka seperti baginda mengajarkan mereka salah satu surah daripada Al-Quran Karim. Dan semua urusan lainnya sama macam apa Nabi ajarkan salah satu surah daripada Al-Quran. Kemudian yang ketujuh, berdoa ketika meninggalkan rumahnya. Pada Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Itu dia punya doa. Allahumma inni a'udzubika an adilla al-udilla al-azilla au uzilla al-ajhala al-yujhala alai. Panjang. Ini panjang. Sekurang-kurangnya Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil azim. Masuk dia satu, subhanallah. Masuk dia dua, alhamdulillah. Masuk dia tiga, wala Allahu akbar. Yang empat, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Masuk dia lima, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dah jalan. Ini doa supaya kita ada kekuatan untuk mengendarai kendaraan itu. Kemudian baca doa pula. Mudah-mudahan selamat. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Itu Nabi apa? Nabi Nuh alaihissalam. Kemudian mana tempat tuju kita? Bagaimana destinasi kita? Baca surah Al-Qasas ayat 85. Menurut riwayat, orang yang baca ini dia tidak akan berlaku pusara di lebuh raya. Pusara lebuh raya, tahu kan? Kita ada pergi, umumnya pergi mana lah, pergi Terengganu, tiba-tiba kita berlaku kemalangan. Tapi kalau orang baca ayat 85 surah Al-Qasas, Allah tu wajib menyampaikan. Wajib. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Dan itu ya. Sesungguhnya Allah akan menyampaikan Al-Quran. Kita baca Al-Quran ke tempat yang kita tuju tadi. InsyaAllah tuan-tuan. Ini. Ya, tu yang ketujuh. Yang ke-8, berangkat pada hari Khamis. Ini kalau kita nak pergi hari Khamis, pada permulaan siang hari, pagi. Kemudian doa. Nabi doa, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berikanlah berkat pada umatku pada hari-harinya. Ini baca. Seperti baca, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sa'ban wa balighna Ramadan. Itu boleh juga. Tapi itu hari ada satu masjid
Dia nak baca doanya, tapi dia baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Untung ada makan. Kalau tidak, jadi cakap ini sudah imam baca tu kena ada jamuan tu. Kalau tak ada sini kan pergi warung tu. Beres dah dia. Apa? Itu sudah saya dah telefon restoran tu. Apa nama? Mi komponya. Itu tuan-tuan. Kerana ada sebuah hadis yang menyatakan bahawa baginda pernah berangkat untuk pergian pada hari Khamis. Kita nak pindah rumah hari Khamis, tuan-tuan. Hari Khamis. Betul. Kalau orang-orang dulu kalau hari Khamis di suami isteri, kalau dah petang Khamis tu isteri dia berdandan dah dia. Pasal menuju malam Jumaat. Kan? Permintaan kaum ibu. Malam Khamis. Kemudian yang ke-9 bertakbir setiap kali menjumpai jalan yang macam seleko ke apa ke. Allahu Akbar. Takbir setiap kali menjumpai jalan yang menurun ke apa, takbir. Subhanallah. Ataupun tasbih sebagaimana baginda Nabi SAW berlaku Isra Mi'raj, kan? Dimulai dengan kalimah itu perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maksudnya Allah yang memperjalankan. Itu boleh baca. Nak baca tu boleh. Dan kita pakai subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Jangan pula subhanallazi asra bi 'abdihi minal surah hidayah ilal masjid Bandar Baruda. Itu surah itu yang diubah-ubah dia punya dia. Itu terpulang kepada niat kita. Perjalanan Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Nabi itu diperjalankan macam kita lah. Kalau kita baca tu kita diperjalankan, insya-Allah kita tuan-tuan akan sampai ke tempat destinasi yang kita tuju. Jadi baca dia takbir. Berdasarkan riwayat Abi Hurairah, ada seorang laki-laki berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku ingin bepergian, maka wasiatkanlah kepadaku. Yang ingin musafir, wasiatkan kepadaku, nasihatkan aku ya Rasulullah. Baginda bersabda, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Kemudian bertakbir setiap kali berada di tempat yang tinggi. Jalan yang macam kita mau jalan-jalan yang nak menuju ke tinggi itu takbir. Berwasiat takwa. Hendaklah kamu, kata Nabi, sesungguhnya aku ingin bepergian, maka hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Takwa itu maknanya dalam sit apa pikiran kita tidak ada lain, takwa itu masih ada. Kalau kita nak mencuri pun masih ada sifat takwa. Tuan-tuan, kita ni niat nak pergi, nak merompaknya, mesti sifat takwa itu jangan tinggal. Bila sifat takwa yang tinggal, dan curi itu bagi salam dulu. Nak curi durian, assalamualaikum. Apa hal nak curi durian tuan? Sila ambil aja lah. Itu takwa tadi. Takwa itu 4 huruf. Ta, kaf, waw, ya. Ta, tawaduk.
Orang yang takwa ni tawaduk, merendah diri. Di jalan di muka bumi apa? Wala tusa'ir khaddaka linnasi fil ardi maraha. Ini Nabi Allah Ta'ala ingatkan, jangan kamu berjalan di muka bumi Allah ini sombong, tawaduk. Itu dia. Pertama. Yang kedua, qanaah. Qanaah apa makna? Kita maknanya bersyukur dengan apa yang ada. Qanaah ni maknanya dia walaupun dia sikit tapi banyak syukurnya. Walaupun wa qalilun min ibadiyas syakur. Qalil, sikit sangat kata Allah di antara hamba-hambaku itu yang bersyukur. Syukur. Kita ni kadang-kadang tuan-tuan tak cukup lagi padahal Allah Ta'ala bagi banyak pun. Tamak. Kalau Allah banyak, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kata Allah, kami telah menggunakan kepada kamu nikmat yang banyak. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fi anfusikum, pada diri kamu kenapa kamu tak tengok? Kata Allah. Tengoklah. Tengok nikmat mata, nikmat telinga, nikmat mulut, lidah. Tuan-tuan, nikmat gigi. Tak ada gigi masalah juga. Jadi imam gigi tak ada, macam. Jadi gigi tak ada hal. Dalam bacaan Quran, gigi tak ada pun tak apa. Gigi ni tuan-tuan, kalau kita ada gigi, dia sifat huruf saja yang tak boleh sempurna baca. Jangan tak ada 5 benda ni. Pertama, rongga taka. Yang kedua, rongga taka. Yang ketiga, halqum. Yang kedua, halqum. Yang ketiga, safatain, 2 bibir. Yang keempat, lisan, lidah. Yang kelima, haisum. Gigi tak ada. Tak ada kandungan gigi. Cuma tak ada gigi ni ada 3 huruf yang tak boleh kita sempurnakan. Huruf sapir. Huruf sapir ni 3 huruf. Sad, Zai, Sin. Ni tak boleh. Tak ada gigi. Tak lepas dia. Tak boleh. Adakah salah kalau kita ada gigi jadi imam? Tak. Cuma tidak ada kepasihan dia. Ya, ini kalau di bidang qiraah dia musabaqah bagian fasahah yang telah tolak dia punya markah dia. Fasahah. Sebab sapirnya tidak sempurna. Jangan tak ada halqum. Jangan tak ada 2 bibir. Susah juga. Bibir tak ada. Jangan. Dia baca di azan. Itu jadinya tuan-tuan. Bibir tak ada. Jangan tak ada lidah. Lidah tak ada. Saya tarik lidah, jangan ada fungsi. Dia baca auzubillah kan. Itu jadi dia. Cuba kalau lidah biasa. Auzubillahi minas, kan? Itu dia. Yes. Tu. Shin tu bukan sapir, itu tapasik. Sifat huruf dia. Macam kita halal kus. Tu kus. Kalau sapir, kita nak belajar huruf sapir, nanti balik ada bersikal anak buka dia punya tiup dia angin dia. Itulah sapir. Sin, huruf sin. Bis. Kan? Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala ya.
Jangan tak ada rongga cakap, tak ada gigi tak apa. Kalau imam tak ada gigi, pakat-pakat buatkan gigi dia. Dia letak jawatan, buka balik gigi dia. Elok-elok pakai anda tu nanti tiap-tiap tahun kan ada ini apa panel nak menilai masjid peringkat daerah, peringkat negeri. Ada. Ini gigi mantan imam kami yang letak jawatan. Itu dia. Jadi tuan-tuan macam Allah Taala ya. Itu Rasulullah dalam takwa. Jadi qanaah itu penting. Tawaduk, qanaah. Ya. Bersyukur kepada apa yang telah dikurniakan Allah. Kemudian yang ketiganya wow. Wara. Wal tu wara. Aslul wara tarkul haram wal makruh. Asal wara itu ialah meninggalkan perkara yang haram, meninggalkan perkara yang makruh. Itu dia. Kemudian dia yang akhir yakin kita ni tuan-tuan, kita ni ada Allah. Yakin kita ada agama, kita ada Al-Quran, kita ada Nabi. Yakin tu. Tadi suruhan-suruhan kan. Dia kata tadi seorang lelaki tadi berjumpa Rasulullah minta nasihat. Terus dia nak berpergian. Pertama sekali kata Nabi, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Kemudian kamu bertakbirlah, membesarkan Allah. Takbir itu maknanya membesarkan Allah. Apa maksud? Bukan macam takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila kamu dengar raja azan, kamu dalam pergian mana masjid kamu singgah, itu membesarkan. Itu yang disebut dalam surah Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya kata Allah, ciri-ciri orang yang beriman, orang yang bertakwa itu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Apabila disebut Allah, gemetar hati mereka. Dalam pergian pergi bandaraya ke apa, tiba-tiba tuan-tuan, di mana-mana taman kalau isyak cuba dengar sana azan, sini azan, di tempat kita azan. Kalau kat Bandar Baru dah tu sini azan, sini azan, sini azan, bersambung-sambung. Akhirnya kita supaya hadir satu-satu pun tak datang. Pergi sini dah, habis mana satu orang datang, di sini panggil, tak payah datang dah. Tu idza dzukirallah, kan? Tinggal azan, itu kalimah Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu maknanya dia punya taranumnya salalim suud. Bukan salil yang nuzul. Masa nuzul Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini malaikat tak dengar. Dia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu baru tuan. Itu semua tu kalimah sampai hayya 'alas salah semuanya naik. Itu suud. Jangan nuzul, turun. Satu ketika bila bin Abi Rabah MC diganti oleh salah seorang azan Alimola. Alimola punya lagu dia punya dia kan. Tapi malaikat tanya, tak ada azan ya? Pasal itu bila dia masuk hospital Aziziyah. Itu bersuai sikit. Dulu mana ada. Jadi azan lah.
Kenapa kami tidak dengar? Kata malaikat. Ya, rupa-rupanya tuan-tuan, kita azan ni pun kena nak ikhlas juga, kena ikhlas. Ada di Bandar Baru Uda dulu masa saya jadi imam. Bila ni kadang-kadang pendek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Macam itu. Ni lah kenapa tak semangat? Sekali 2 hari yang berikutnya Allah, semangat pula. Rupanya pendek tadi, rupanya pengurusi itu punya umrah. Cek belum saya tadi. Dia cek saya. Saya itu gara-gara pengurusi tiga tak ada. Pengurusi tak ada. Bendahari balik kampung. Ada setiausaha seorang tak boleh. Tapi sekarang tak ada lagi tuan-tuan. Sekarang 26 hari bulan dah akaun tu dah masuk semuanya dah. Itu rupanya. Habis yang 2 apa? Itu rupanya dia dah balik dah. Itu yang itu. Bila kita tu tuan-tuan dia Ustaz, bulan ni kurang sikit lah. Kurang apa? Orang meninggal tak ada. Dia kalau boleh hari-hari orang meninggal. Pasal dia mandikan jenazah, dia hantar jenazah, dia dapat ni. Bulan ni kurang sikit lah. Menjajah masa-masa PKP ni kurang lah. Jadi, yang kalau ada pun orang tak main kita lah. Di hospital terus. Yang si imam pula tahun ni fitrah tak ada lah dia. Pasal orang online sebanyak kan, dapat RM300 imam. Tahun ni insyaAllah lah. Itu dia tuan-tuan. Orang semua online kerja agama. Ada seorang tu di Pasai, dia selalu dibawa oleh Imam Aziz Ni'mat jadi saksi menikah. Sekarang tak ada, pasal semuanya kerja beragama. Kadang-kadang satu hari tu sini ya. Habis jadi apa Pak Cikgu? Saksi je. Saksi sah dapat RM30. Nanggung je sah RM30. Kalau dah 5 tiap-tiap hari, berapa? Sah. Macam-macam tuan-tuan. Itu dah ya. Jadi kena yakin ya. Kemudian itu tadi yang ke-9. Yang ke-10, apabila merasa takut kepada satu kaum, maka berdoalah. Ini takut satu kaum banyak. Kalau dulu kan banyak kita tak aman dalam perjalanan ni ya, banyak penyamun, pompak, lanun dan sebagainya kan. Bukan macam sekarang. Orang rumah kadang-kadang balik kampung seorang aja. Berani dia pasal buraya saja kan, tak ada singgah-singgah. Tengok. Tiba-tiba sampai tolak hitam. Tak ada lanun, tak ada apa kan sekarang. Susah kita kalau kita rasa-rasa macam tak nak, kita telefon plus, dia akan bantu kita. Ya. Jadi itu tuan-tuan. Kemudian doa, Allahumma inna nah'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min sururihim. Ya Allah, sesungguhnya kami jadikan Engkau di leher mereka dan kami berlindung kepadamu dari kejahatan-kejahatan mereka. Ini juga boleh. Itu tak apa, kun nazilah pun tak apa tuan-tuan. Boleh juga. Kerana Rasulullah SAW pernah berdoa dengan doa ini. Kemudian yang ke-11, berdoa kepada Allah dalam perjalanannya dan memohon kebaikan dunia dan akhirat. Itu dia. Bila mohon dunia akhirat, doa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu
Jangan lupa dan pegang. Ada juga Nabi SAW doa perjalanan terkabul dasarkan sabda Nabi, salasun da'awati mustajabat la syakkim fihin da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watu walidi ala waladih. Ada 3 doa kata Rasulullah yang terkabul. 3 doa yang terkabul. Ini 3 ini tuan-tuan memang tak ada hijab doa dia. 3. Ya. Yang pertama ya terkabul yang tidak diragukan lagi. Ya. 2 orang yang dianiaya, teraniaya. Doa orang yang teraniaya. Ini kabul. Ya. Doa orang yang berpergian kabul. Itu yang pertama doa orang tak niaya. Yang kedua doa orang yang berpergian. Dan yang ketiganya doa orang tua untuk anaknya. Untuk anaknya. Begitu anaknya tuan-tuan doa. Rasulullah SAW masa Mi'raj ya. Doa anak kepada orang tuanya. Ini tuan-tuan. Orang yang dianiaya, tak aniaya. Macam Nabi Yunus alaihissalam tak aniaya. Sebab itu dia ke mana dia nak mohon kepada siapa? Pada ketika itu berada di 3 kegelapan. Kegelapan lautan. Kegelapan berikan. Kegelapan malam. Nak jerit macam mana? Akhirnya Allah Ta'ala bagi doa. Subhan la ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan melainkan engkau. Subhanaka kuntu minaz zalimin. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Suci engkau, sesungguhnya aku ini banyak menzalimi diri aku. Zalim. Itu dia kena zalim, kemudian dia doa tu makbul tuan-tuan. Dan dia mengaku pula. Ada. Jadi kita ni kalau kita mengaku kita ni berdosa, mungkin orang tu tak ada dosa. Tapi kalau kita mengaku aku mana ada dosa, dia itulah yang berdosa. Jadi itu mustajab. Doa orang musafir mustajab. Kemudian doa seorang anak doa dia dan tidak pernah dinyatakan. Pada ketika Nabi Mi'raj sampai Sidratul Muntaha. Sampai Sidratul Muntaha tuan-tuan, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak lagi bersama dengan Jibril. Tidak bersama Jibril. Sebab istilah Mi'raj itu ada 3 terlibat. Borak, malaikat, Jibril, Mikail dan baginda Nabi. Perjalanan Rasulullah daripada Makkah ke Palestin, Masjidil Aqsa, sampai di sana itu borak ditambat. Sementara Nabi berada di Masjidil Aqsa. Kemudian maka naik, ada setengah riwayat mengatakan, wahai borak, kamu tinggal sini aja. Kamu tak layak ikut sama Mi'raj. Masalah apa pula kata borak, aku tinggal kat sini, sedangkan jauh-jauh cari aku dekat surga pun. Jangan marah borak, kamu tu satu perkara tak ada. Borak aku tak ada, akai tak ada. Borak tak ada akai. Binatang Ini cerita tuan-tuan. Sampai ke Sidratul Muntaha. Disitulah baginda Rasulullah SAW melihat rupa bentuk Jibril. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda Sidratil Muntaha wa hiyal jannatul ma'wa. Sesungguhnya kata Allah, aku kata Rasulullah telah melihat rupa bentuk Jibril di sisi Sidratul Muntaha yang asal. Berapa?
Dia punya sayapnya 600 sayap. 600. Satu sayap Jibril sudah tutup dunia. Macam mana dia nak gunakan dunia ni? Sebab itu Jibril datang kepada Rasulullah, mana ada yang asli. Semuanya sebagai orang tua, manusia yang pakai jubah putih. Tidak ada tanda-tanda dia datang daripada jauh. Jibril 600 kali dunia. Itu Jibril. Ada riwayat pula Israel tu lagi besar pada Jibril. Tuan-tuan, sebab ada alam malakut, ada alam dia sendiri. Jadi kata Jibril, wahai Muhammad, kita sampai sini aja, tak boleh lagi melalui ini sudah sampai sini jahat kita berada dengan bersama kamu. Sidratul Muntaha, ke Aras ada. Nabi sedih kan? Biasa Nabi ni ada mutawib dia. Tanya, dijawab oleh Jibril. Tanya apa perkara ni, ditanya. Pada masa itu Nabi kesendirian. Disitulah Rasulullah SAW terdampak satu lembaga melintas di hadapan Rasulullah. Lalu Nabi SAW tanya, siapa kamu ini berada di sini? Lalu dia jawab, aku adalah manusia umatmu juga wahai Muhammad. Lagi terperanjat Rasulullah. Macam mana pula umat aku ada di sini, sedangkan Jibril pun tak boleh ke atas ni. Saya di sini, kata dia, berada di sini sebab ada 3 amalan. 3 amalan. Sebab itu tuan-tuan, bila kita ada 3 amalan ni, dia naik ibadah kita menuju aras Allah SWT. Nabi, apa amalan kamu? Pertama, kata dia, lidahku ni sentiasa basah dengan zikir. Lidah basah dengan zikir. Zikir ni tuan-tuan bukan la ilaha illallahnya. Kita baca Quran tu pun zikir juga. Baik, sebelum kita tidur tu baca Quran. Jangan tak baca. Wa nazzilu minal Quran ma huwa shifa wa rahmah. Shifa, penawar. Kita ni susah sangat nak tidur tuan. Baca Quran. Baca Quran. Tidur kan? Nak tidur ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nak tidur baca surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqas tidur. Senang kan? Tu. Coba kalau kita ada tidur, tersebutlah kisah Pak Maun dia. Rupanya perempuan teranjang. Ini baca Quran. Sampailah kita betul-betul tidur, baca Quran. Ini tuan-tuan, itu yang pertama. Sebab itu Quran ini, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya Allah Taala menurunkan Al-Quran, ya, zikir itu Quran itu. Inna nahnu dzikra, ya. Sesungguhnya Allah menurunkan Quran, zikir itu peringatan kepada kita, dan Allah yang akan memeliharanya. Itu Al-Quran. Sehingga hari ini tidak ada siapa yang boleh mengurangkan kalimahnya, barisnya, contohnya, kecuali kalau qiraah-qiraah yang ada, qiraah-qiraah yang 7 itu, ya, itu. Ini tak ada siapa yang boleh merubah Quran. Itu zikir. Itu yang kata dia basah lidah dia. Begitu kalau ada orang majlis tahlil ke apa, pergi tuan-tuan, itu zikir. Bukanlah lidah aja basah, pakak basah. Malam tadi saya kuliah malam Jumaat, di Pasir Gudang, di Taman Permas Jaya. Jadi umum dah. Di semalam tazkirah Jumaat di Bukit Indah, diumum oleh
satu siapa nak apa ni apa nama ni ni apa hul perdana, tahlil perdana RM30 ada dia. RM30. Tu nanti cuba tengok. Bila Saban nanti tuan-tuan tiap malam ada je orang kenduri. Basah lidah kita. Tekak pun basah lah. Itu yang kedua. Ya. Yang pertama. Yang kedua, dia kata aku tidak pernah menyakitkan hati kedua orang ibu bapa. Itu tadi. Tak pernah. Itu doa tadi tu. Da'watul walad ala waladih. Doa anak. Aku tak pernah menyakitkan hati dua orang tu. Aku doa, Allahumma ighfirli junubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tidak doa. Ataupun kita jamakkan itu memperatkan, ya, jamakkan. Ni tuan-tuan. Dan yang ketiga, dia kata saya sentiasa hati ma'alakum fil masajid. Hati aku sentiasa bergantung pada masjid. Ingat masjid. Ini yang warajulun qalbuhu ma'alakum fil masajid. Yang orang yang berada di aras. Warajulun qalbuhu ma'alakum fil masajid. Seseorang yang hatinya sentiasa rindu pada masjid. Rindu. Maknanya kita rindu pada masjid apa? Ingat masjid aja. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, ingat masjid. Dulu kita ditutup masjid kan, bising. Kang sana tutup berapa lama tu, saudara? Bara-bara. Apa ni? Macam mana kita sembahyang di sini ni? Nak dibelah je. Tutup. Sekarang dah buka. Yang kata tu tadi tak apa dah buat. Tak datang masjid, tak datang surau pula tu. Masa surau tutup, kenapa tak buka? Bila dia buka, dia tak datang surau. Ini yang pelik je tuan-tuan. Sabar. Semalam saya tazkirah Bukit Indah. Dia tak ada nombor. Datang, catit suhu, catit nama. Siapa dulu masuk. Lagi, catit nama, masuk. Dia tahu jangan bukan warga negara aja. Dia tak kira orang tu orang karya sana datang tu. Sampai 100 orang. Ada lagi orang karya masuk. Sampai berapa tuan-tuan? 240 orang. Padahal hanya satu orang aja. Nampak? Habis orang tu menderu. Datang. Mana? Nak melarang macam mana? Itu dah tuan-tuan. Tapi akhirnya dia ambil gambar. Ambil gambar tu masa saya tazkirah aja. Orangnya baru tak sampai 100 orang. Itulah dia. Kirim gambar. Habis macam mana? Ini tuan-tuan macam. Kalau Bandar Baru dah lain pula. Dia ada security tu ada. Lagi 14 orang. Itu dia. Seorang. Lagi 13 orang. 99. Dah 99. Satu orang saja lagi ya. Satu orang. Dah tutup. Dia tak tutup. Dia tengok pula. Dia kena jawatan kuasa. Jawatan kuasa ni ada 21 orang. Tengok. Berada dia baginya jamaah tu. Habis jawatan kuasa tak ada, bagilah. Tuan-tuan. Boleh juga tu. Ya. Jadi tuan-tuan macam Allah Taala masjid. Jadi alhamdulillah, syukurlah kita kepada Allah Taala ya, kerana apa? Ini tadi yang ke-11. Ya. Habis tuan-tuan ya. Dia ada saya lajukan sikit dia. Habiskan. Ya, itu yang ke-12. Apabila singgah di suatu tempat, hendaklah dia berdoa. Untuk berdoa ke tempat doa ya. Kemudian yang ke-13, apabila takut dengan keasingan atau kesepian, maka doanya ni, Subhanal Malikil Qudus
Rabbul Malaikati Warruh. Itu dia punya. Kalau kita ketakutan ya. Subhanal Malikil Qudus, Subhanal Malikil Qudus, Rabbul Malaikati Warruh. Ini baca. Baca kita takut-takut. Takut dengan isteri pun boleh baca ni. Subhanal Malikil Qudus, Rabbul Malaikati Warruh. Entah. Dia ni macam nak marah. Subhanal Malikil Qudus, Rabbul Malaikati Warruh. 3 kali. Besok pagi basah rambut. Tuan-tuan. Ya. Itu. Yang ke-14, apabila tidur pada permulaan malam, adalah dia membentangkan lengannya. Apabila tidur pada akhir malam, adalah dia menegakkan lengannya, meletakkan kepalanya di atas telapak tangan. Okey. Itu tidur. Tangan. Supaya tidurnya tidak terlalu lelap. Ini tujuannya, terlelap. Yang menyebabkan terlambat salat subuh. Itu dia, itu yang Nabi SAW ya. Yang ke-15, apabila dekat dengan bandar, hendaklah dia berdoa. Ini berdoa kalau kita dekat-dekat. Allahumma ja'alna biha qarara warzuqna biha rizqan halala. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi al-madinah wa khairi ma fiha wa a'udzubika min syarriha wa syarra ma fiha. Ya Allah, jadikanlah untuk kami tempat tinggal di kota ini, berikanlah kami rezeki yang halal di dalamnya. Itu dia. Kemudian yang ke-16, bersegera kembali kepada keluarga dan negerinya apabila telah selesai keurusan-urusan. Jangan pula nyimpang ke lain. Jadi kita ada tujuan kan, bermusafir itu ada tujuan. Sebab itu ada umpamanya kita cuti 3 hari ke apa kan. Itulah tuan-tuan. Di situ pun ada jamak khasar, jamak tamam, ada di situ hukum. Kemudian tadi yang ke-18-nya, 2 lagi, tidak mengetuk pintu rumah keluarganya pada malam hari. Jadi kalau kita ni datang dari jauh, jangan ketuk-ketuk pintu tengah-tengah malam. Habis tidur ke mana? Tidak mengetuk pintu rumah keluarganya pada malam hari, tapi dengan mengutus kepada mereka seorang yang memberikan kabar gembira. Kita sekarang senang, WhatsApp aja. Ini kita ada dekat depan. Itu aja. Pakai telefon yang antum pun boleh. Kita dekat depan rumah lah dah. Tuan-tuan, akhir seorang perempuan tidak berpergian selama 1 hari 1 malam kecuali disertai dengan mahramnya. Itu dia. Seorang perempuan tidak berpergian selama 1 hari 1 malam kecuali disertai dengan mahramnya. Kerana Rasul bersabda, la yahillu li imra'atin tusafiru maisarata yawmi wa lailah illa ma'azim mahrami 'alaiha. Tidak boleh seseorang perempuan berpergian selama 1 hari 1 malam kecuali bersama mahramnya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi itu tuan-tuan 19. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam ini ada manfaat sama saya dan juga Tuhan dan mata Allah dapat kita amal dan sampaikanlah kepada sahabat kita yang tidak hadir. InsyaAllah yang akan datang pula lain pula dia punya tajuknya ya. Kita sambung terus sehinggalah Ramadan tiba. Aku qala hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jammil bil afiyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.